Hello? Halo, ini Ocean Bank. Kami syak yang akaun bank awak digunakan untuk kegiatan jenayah haram. Kau ingat aku bodoh ke? Boleh kena kau punya scam? Halo, ini Ocean Bank. Hello, ini Ocean Bank. Hello? Halo, ini Ocean Bank. Awak ni Puan Leong Siu Fan? Hello, ini Ocean Bank. Awak ini Puan Leong Siu Fan. Ya? Kami syak yang akaun bank awak digunakan untuk kegiatan jenayah haram. Ia dibekukan sementara di siasat polis. Disiasat polis? Saya pindahkan awak ke Inspektor Wong Wai Siong dari Pasukan Polis Singapura. Sebentar ya. Hello, Puan Leong. Ini Inspektor Wong. Awak sedang disiasat atas pengubahan wang haram. Pengubahan wang haram? Tak. Awak dah silap. Saya tak buat pengubahan wang haram. Pengubahan wang haram ini jenayah serius. Hukuman maksimum penjara selama 10 tahun. Apa? Saya tak nak kena tangkap. Kalau awak nak buktikan tak bersalah, Awak kena ikut arahan saya. Okey, tolong bantu saya. Apa saya perlu buat? Shermaine, apa yang penting ni? RM di cawangan kami utarakan kes yang disyaki scam kepada pasukan anti penipuan. Ada Puan Leong Siu Fan hendak tebus unit amanah bernilai $260,000. Kenapa awak curiga? Puan Leong seorang pelanggan berumur 63 tahun, jadi dia berisiko tinggi. Dan waktu ni kalau dia jual unit amanahnya, dia akan kerugian besar. Mungkin dia nak pindahkan asetnya untuk masukkan ke tempat lain? RM juga ada kesan kelakuan perbankan yang luar biasa. Dalam 2 minggu ini, dia ada pindahkan $100,000 secara digital ke akaun pihak ketiga. Pengesanan aliran dana dah dibuat untuk ketahui siapa pemilik akaun pihak ketiga tu. Kita sedang buat sekarang. Bagus. Sementara tu, tolong bekukan dulu akaun Puan Leong secara dalaman sebab dia mungkin mangsa scam. Okey. Semua dengar? Tolong periksa kalau Puan Leong Siu Fan ada akaun dengan bank anda dan jika sebarang aktiviti yang mencurigakan dikesan baru-baru ni. Terima kasih. Puan, pasukan anti penipuan minta campur tangan ASC segera. Kenapa? Puan Leong ada di cawangan sekarang. RM minta bantuan polis untuk tolong yakinkan yang dia tu mangsa scam. Puan Leong, awak tahu tak kalau awak tebus unit amanah awak sekarang, awak akan kerugian besar. Ya, tapi saya perlu gunakan duit tu. Kenapa? Kegunaan peribadi. Puan Leong, adakah mungkin awak nak berikan duit tu pada orang lain? Tak, saya dah cakap. Itu untuk kegunaan peribadi. Ahli keluarga awak tahu yang awak nak tebus unit amanah awak. Jangan bilang diorang. Kenapa tidak? Sebab Ingat Puan Leong, ini perkara rahsia. jangan kasih tahu sesiapa, walaupun family awak. Faham? Ya, saya faham, Inspektor Wong. Awak tak hendak seluruh keluarga awak kena berkas sebab pengubahan wang haram kan? Tak. Saya tak nak sesiapa masuk penjara pasal saya. Saya ikut apa awak cakap. Puan Leong, saya dah berurusan dengan banyak penipu. Mereka ni cukup meyakinkan, terutamanya bila buat mangsa risau pasal family diorang. Puan Leong, awak ada terima panggilan telefon daripada orang yang mengaku sebagai pegawai bank atau pegawai polis?
Saya tengok TV dan baca berita. Saya tahu pasal scammer. Diorang rakamkan suara ada telur asing. Scammer semakin canggih sekarang. Dengan adanya AI, diorang sebenarnya boleh kedengaran seperti orang Singapura. AI? Kecerdasan buatan. Apa tu? Komputer pintar yang boleh tiru dan sesuaikan diri. Ia boleh digunakan untuk mengklon suara, tukar telur, buat seseorang kedengaran seperti orang lain. Buat orang asing berbunyi seperti orang Singapura. Jadi, orang yang bunyinya macam orang Singapura mungkin seorang penipu asing? Ya. Dia kata dia dari Ocean Bank. Dia cakap dengan saya yang akaun Ocean Bank saya dibekukan untuk siasatan. Lepas tu, dia pindahkan saya ke Inspektor Wong dari pasukan polis Singapura. Puan Leong, kami kena sahkan identiti awak. Nama penuh awak Leong Siu Fan? Ya? Nombor IC awak S003692J. Ya? Dia tahu nama saya dan nombor IC saya. Jadi saya percaya dia polis yang betul. Awak sedang disiasat atas pengubahan wang haram. Pengubahan wang haram? Tak. Awak dah silap. Saya tak buat pengubahan wang haram. Kes pengubahan wang haram membawa kepada hukuman penjara maksimum 10 tahun. Saya takut sangat. Saya tak nak masuk 10 tahun penjara. Fikiran saya buntu. Puan Leong, mungkin awak tak bersalah. Tapi sekarang saya tak boleh buat apa-apa sebab semua bukti menunjuk ke akaun bank awak. Tapi kalau awak bekerjasama dengan siasatan kami, saya akan tolong buktikan awak tak bersalah. Okey, tolong bantu saya. Apa saya kena buat? Macam mana dia tahu nama penuh dan nombor IC saya? Malangnya, banyak butiran peribadi boleh dibeli dalam talian sekarang ni dengan cara haram. Lepas tu, apa jadi? Dia suruh saya laporkan padanya 4 kali sehari. Kasih tahu dia kat mana saya berada dan apa saya buat. Awak ikut ke arahan dia? Ya. Saya rasa dia sentiasa perhatikan saya. Saya tak ada pilihan. Saya kena ikut arahan dia. Dia minta awak apa-apa lagi? Puan Leong, awak ada akaun bank lain tak selain daripada akaun Ocean Bank? Ya. Saya ada akaun dari Standard Chartered Bank. Okey, saya nak awak pindahkan semua wang daripada akaun Standard Chartered awak kepada saya. Saya kena periksa yang wang awak bukan daripada sindiket pengubahan wang haram. Okey? Awak kena ikut arahan saya betul-betul. Faham? Ya, saya faham, Inspektor Wong. Kalau awak tak buat apa yang saya suruh, awak akan didapati bersalah. Kami akan berkas awak. Faham? Dia akan mesej saya nombor akaun dan jumlah yang saya kena dipindahkan. Lepas tu apa jadi? Dia tanya kalau saya ada pelaburan. Saya sebut pasal unit amanah saya dan dia suruh saya jual. Saya dapat kontak anak kepada Puan Leong, Angela Leong. Dia pun terperanjat bila dengar pasal scam tu. Ahli keluarga selalunya akhir-akhir baru tahu. Angela tanya kalau dia boleh dapat semula wang emaknya yang hilang tu. Tapi saya kasih tahu dia yang kemungkinan duitnya dah lesap daripada akaun tu. Diorang ada buat laporan polis? Ya, Angela percaya pujuk emaknya untuk buat laporan. Bagus. Semua wakil bank di bilik co-locator bank sahkan yang akaun-akaun lain Puan Leong tak ada aktiviti mencurigakan selang beberapa bulan lalu. Pemeriksaan forensik awal telefon Puan Leong tak berjaya pulihkan sebarang komunikasi antaranya dengan penipu tu. Saya bersama pasukan anti penipuan Standard Chartered mengesan pengaliran dana. Kami dapati akaun-akaun berikut. Semuanya dibekukan dulu kerana kami syak mereka dikawal oleh sindiket scam. Malangnya, semua akaun dah pun dikosongkan. Kita teruskan mengesan aliran dana dan lihat apa yang boleh kita dapatkan. Nasib baik awak berjaya yakinkan Puan Leong dan menghalangnya daripada kehilangan $260,000 lagi.
Yuling, kita ada satu lagi permohonan campur tangan yang urgent. Nelly, saya tak faham kenapa saya perlu turun sendiri untuk lakukan pemindahan bank. Kenapa perkhidmatan perbankan digital saya digantung? Dan apa maknanya SMS ini pasal berhati-hati dengan scam? Apa, bank fikir saya tak tahu apa-apa tentang scam? Encik Hassan, saya faham awak keliru. Izinkan saya untuk jelaskan. Pertama, bank kita dah lihat dan semak beberapa aktiviti luar biasa pada akaun awak. Ada beberapa pemindahan besar. Nelly, awak tahu berapa banyak pelaburan saya? Dan sekarang saya tak boleh melabur wang saya sendiri? Ada kemungkinan itu bukan pelaburan yang sahih? Apa maksud awak? Saya ni mangsa penipuan pelaburan? Saya pelabur berpengalaman, bukan mangsa scam yang mudah kena tipu. Saya tak perlukan perlindungan bank. Awak betul, Cik Hassan. Tapi saya kena buat pemeriksaan dulu. Nelly, awak dalam finance kan? Awak tahu apa itu opportunity cost? Setiap hari saya tak melabur, saya kehilangan wang. Sekarang nak kena keluarkan wang saya dari bank awak? Encik Hassan, saya kena cek dengan pengurus bank saya. Beri saya beberapa minit. Hai Nelly, ini pegawai siasatan kanan Kristo Lim dan ini pegawai siasatan kanan Eng Yu Lim. Hai, selamat bertemu. Terima kasih datang. Saya syak yang pelanggan saya, Encik Hassan, mungkin mangsa scam. Mana Encik Hassan sekarang? Dalam bilik mesyuarat kat ujung sana. Apa yang buat awak fikir dia tu mangsa scam? Tim anti penipuan kami gunakan teknologi untuk kenal pasti akaun bank yang mencurigakan. Pelanggan yang pindahkan wang ke dalam akaun ini dilabel sebagai bakal mangsa scam. Encik Hassan salah seorang daripadanya. Melakukan pengesanan huluan bakal mangsa scam adalah cara baik untuk mengganggu scam yang berlaku. Ya, jadi kita dapat elakkan kerugian wang yang lanjut bagi sebahagian pelanggan kami. Lepas tu apa jadi? Tim anti penipuan kami juga gantung akses perbankan digital Encik Hassan dan cuba menghubunginya. Tapi kami tak dapat kontak dia. Tapi dia tak ada di sini sekarang? Dia datang ke sini sendiri. Dia cuba buat pemindahan bank digital tapi dia tak boleh log masuk. Dia ada sebut pemindahan tu untuk apa? Untuk pelaburan hartanah di Malaysia. Biar saya berbual dengan dia. Saya pelabur yang berpengalaman, bukan amatur yang mudah tertipu. Kalau begitu, ceritakan bagaimana peluang pelaburan ini bermula. Saya jumpa kawan lama saya di Malaysia, Zahir. Dia tahu yang saya nak kembangkan harta saya. Jadi dia kontak dan kenalkan saya pada seorang perunding keuangan. Hey Adam! Ini kawan baik saya Hassan. Hai Encik Hassan. Sama juga. Dan Hassan, ini pakar kewangan Adam. Tukang melabur, ini pelabur. Selamat bertemu Encik Hassan. Sama juga. Macam ni je lah. Apa yang boleh awak buat untuk saya, Adam? Portfolio pelaburan saya ini banyak yang dari resort tepi laut. Saya sasarkan Henry, penghasil yang tinggi belum lagi kaya. Pelabur bijak yang boleh melihat potensi model bisnes saya. Sekarang ni, keuntungan bersih kami paling sikit 20% bagi setiap pelabur. 20%? Macam mana nak capai itu dengan konsisten? Saya bina rangkaian rujukan pelabur yang kuat dengan menawarkan perkongsian hasil. Ia insentif kepada pelabur saya yang mengenalkan bakal pelanggan secara peribadi. Yap, apabila saya merujuk seseorang yang menjadi pelabur, saya mendapat sebahagian daripada yuran Adam. Jadi, lebih banyak awak kenalkan orang yang menjadi pelabur, lebih banyak pendapatan awak? Kenapa awak rasa saya kenalkan awak dengan Adam? Hubungan menang, menang, menang untuk kita semua. Dan itu hanya insentif rujukan. Tiap kali pusat peranganan portfolio pelaburan saya dapat untung, pelabur akan dapat bahagian itu juga. Jadi, berapa jumlah pelaburan minimum? Hanya RM100,000. Ringgit. Awak orang Singapura kan? Berdasarkan pertukaran semasa, itu adalah jumlah yang kecil untuk pulangan yang besar. Awak percaya dengan Adam tu? Mulanya tak. Sebab saya fikir dia cuma cakap besar je. Jadi saya laburkanlah jumlah minimum. Kira-kira $22,000 Sing. Kalau lesap pun tak terasa lah. Tapi Adam tepati pula. Saya dapat lebih 20%. Saya jadi yakin. Lepas tu apa jadi? Saya laburkan lebih lagi. Saya laburkan dalam $130,000 Sing. Macam mana? Saya pindahkan duit tu online. Itulah sebabnya saya marah bila khidmat perbankan digital saya kena gantung. Jadi Adam ni seorang aja yang uruskan portfolio pelaburan itu? Ya. Ada masalah ke?
2 akaun bank yang awak pindahkan pelaburan awak tu, ia telah ditangguhkan. Apa maksud awak? Maksudnya, ia dibekukan kerana aktiviti yang mencurigakan. Sekarang sedang disiasat. Mesti ada silapnya. Saya percayakan pada Zahir sepenuhnya. Dia tak akan kenakan saya pada orang macam tu. Awak pasti Encik Zahir bukan mangsa juga? Saya akan tanyakan Zahir dulu. Kalau dia alami benda yang mencurigakan, mungkin kita semua dah salah faham. Baiklah. Ini kad saya. Tolong kontak dan update saya besok. Hello? Hai, SRW Kristo. Ini Hassan. Saya dah periksa dengan kawan saya, Zahir, di Malaysia. Nampaknya kita berdua pun mangsa scam. Terima kasih beritahu saya. Awak boleh datang untuk berbual sikit? Okey. Lepas saya call, Zahir semak semua tempat resort yang Adam dakwa ada dalam portfolio pelaburannya. Apa yang dia dapat? Tak ada. Semuanya tak wujud. Kita berdua cuba call Adam, tapi nombornya dah dipotong. Kita tak boleh kontak dia sekarang. Awak nak buat laporan polis? Saya boleh dapat duit balik ke? Selalunya, kalau duit dah dipindahkan, kemungkinan dapatkan semula amat rendah. Jadi buat apa susah-susah nak buat semua tu? Laporan polis membolehkan kita untuk buat siasatan seterusnya. Jadi, Bekerjasama dengan bank dan institusi kewangan untuk cuba ikuti dana dan dapatkan semula wang sebanyak kami boleh untuk mangsa scam. Kalau tak buat laporan polis, tak ada peluang untuk dapatkan kembali wang awak. Juga untuk menghalang orang lain dari menjadi mangsa scammer. okey. Saya akan laporkan pada polis. Dalam kedua-dua kes ini, Koman Anti Penipuan dan bank bertindak pantas untuk memintas dana dan meyakinkan mangsa bahawa mereka telah diperdayai oleh penipu scam. Koman Anti Penipuan juga telah menumpukan kepada campur tangan huluan untuk mengenal pasti dan menyedarkan mangsa. Melalui 3 operasi bersama pada separuh pertama 2024, lebih 46,400 SMS dihantar untuk memaklumkan lebih 33,600 mangsa. Pendekatan proaktif ini mengelakkan potensi kerugian lebih $204 juta. Koman Anti Penipuan dan Penguasa Kewangan Singapura juga telah bekerjasama dengan beberapa bank, DBS, OCBC, UOB, SCB, HSBC dan CIMB untuk menempatkan bersama kaki tangan mereka dalam ASC. Bank-bank seperti Citibank dan Maybank juga telah hadir untuk meningkatkan penyelarasan semasa dengan polis dalam usaha penyiasatannya, mengesan aliran dana dan membekukan akaun bank yang disyaki terlibat dalam operasi scam. Berikut lebih lanjut tentang cara anda boleh melindungi diri daripada scam. Penipu sentiasa mencipta cara baru untuk menipu mangsa supaya memberikan wang hasil titik peluh. Hari ini, mereka gunakan teknologi seperti AI untuk mengubah bunyi dan rupa mereka. AI bantu mereka menyamar sebagai kaki tangan bank, pegawai pemerintah dan orang-orang terkenal. Mereka boleh kelihatan dan berbunyi seperti kawan atau keluarga anda. Setelah ditipu, anda mungkin mendedahkan butiran perbankan digital tanpa disedari atau memindahkan wang kepada mereka. Tapi apapun yang dilakukan penipu, anda boleh menghalangnya. Selalulah berawas. Tak kira betapa nyata bunyi atau rupa mereka, jangan segera percayakannya. Ingatlah, bank dan polis tidak akan meminta butiran peribadi anda atau meminta anda memindahkan wang melalui telefon atau SMS atau WhatsApp. Penipu mendorong kita menjadi takut atau tamak. Anda dimomokkan dengan dakwaan aktiviti jenayah dan tekanan untuk anda tidak berunding dengan keluarga dan rakan dan tidak mempercayakan bank. Atau mereka berikan anda skim pelaburan pasti menang atau perjanjian e-dagang yang menarik. Berhenti. Jangan tergesa-gesa. Periksa dengan polis atau bank melalui saluran rasmi. Dapatkan pendapat lain daripada orang yang berpengalaman dan berpengetahuan dan melabur hanya dengan penasihat keuangan berlesen. Jangan jadi mangsa. Hubungi dan semak dengan bank. Kami akan membantu. Ingatlah,
Berhenti, periksa, jangan klik dulu. Since its inception in November 2020, the Scam Shield app has had over 1 million downloads across iOS and Android mobile devices and blocked over 178,000 entities believed to be used for scam calls or SMSs. Namun, jumlah kes penipuan dan jenayah siber masih lagi meningkat setiap tahun. Pada separuh pertama 2024, jumlah itu melonjak kepada 28,751 kes berbanding 24,367 kes pada separuh pertama 2023. Itu adalah peningkatan 18%. Sesiapa saja boleh menjadi mangsa penipuan, muda, tua, berpendidikan atau tidak. What's important is that we learn how to act against scams to protect ourselves and our loved ones. ACT stands for Add, Check and Tell. A is for Add. Add security features to your devices and online accounts. Add the enhanced Scam Shield app if you haven't done so already. You will receive significantly lesser scam calls and SMSs. C is for check. Slow down. Take a moment to check for scam signs and with official sources. You can now check with the Scam Shield suite of anti-scam products. Wait. I thought Scam Shield was just one app? So, we recently rolled out the new Scam Shield suite and it consists of 4 anti-scam products. They are the 24/7 Scam Shield helpline, the enhanced Scam Shield app, the new Scam Shield website, and Scam Shield Alert WhatsApp and Telegram channels. If you want to check if something is a scam, you can always call the Scam Shield helpline at 1799. Is it available 24/7? Yes, you can call anytime because scammers can strike anytime. I can also use my Scam Shield app to check. Have you downloaded the enhanced Scam Shield app? If you have previously downloaded the app, have you updated it? You will need to download or update to the enhanced Scam Shield app for the check feature to work. Yes, I updated my app yesterday. It has so many new and improved features. You can also go to the Scam Shield website to learn what to do if you think you have been scammed. You can also find out about the common scam types in Singapore and how you can protect yourself and your loved ones from scams. That's useful. How about the Scam Shield Alert WhatsApp and Telegram channels? Scams are always evolving, so you should join the Scam Shield Alert social channels on WhatsApp and Telegram to be up to date on the latest scam trends. Scam Shield Alert is also filled with informative, up-to-date articles and links that will help protect you against scams. Oh, then what happens if I come across a scam? Use the T in ACT to tell. Tell the authorities, your family and friends if you've come across a scam. Your sharing can help to protect others from falling prey. If someone is a victim of a scam, he or she should call the bank immediately to activate the kill switch to suspend his or her bank or credit card account and make a police report. Scams are a scourge on our society, and scammers use tactics that catch us off guard and exploit our vulnerabilities. You are a key part of our defense against scams. Everyone can play their part in taking actions. Add, check, tell to strengthen our collective resilience against scams. Terima kasih kerana menonton episod Jejak Jenayah kali ini. Saya SP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.